What up netizen? Oke. Hari ini Riz akan jadi host. Kita akan main Tekken nama Dragon Ball. Sama aku jadi marah tapi kena sabar. Oke. So tambah masa. Let's get started. Oke, Mimi, siapakah ini? Mana kita dulu lagi kali ni host. Tak tengok sangat cerita ni. Ah, siapakah dia? Kartun ni, kartun. Oh, aku tak tahu. Tak tahu Charlie. Tak tengok cerita ni. Apa? Goku. Hah? Goku. Betul, Goku. Sulung. Siapakah dia? Majibu. Betul sekali Majibu. Majibu. Anik, siapakah ini? Trilin. Hah? Trilin. Trilin. Salah. Khalid. Trilin. Itu nama yang nanti aku gila. Krilin. Lamin. Krilin. Krilin. Benar sekali Krilin. K, bukan T. Orang duduk belakang. Boyra, siapakah ini? Charlie. Lima. Gohan. Ah, ha? Gohan. Betul. Gohan. Nama Gohan pun. Apa? Okey, Aiman Noah. Ya. Yeah. Siapakah dia? Ah, sudah. Anak Vegeta ni. Kelu? Kelu. Ha. Bermula dengan huruf T. Hai, bongoklah. Tak siapa lagi. Ya, tahu dah anak Vegeta. Darizla. Ah? Darizla. Salah. Charlie. Rasna. Ah? Trump. Salah Trump, Donald Trump. Okay. Salah Charlie. Salah Trump dan Tete. Kid Trunks. Betul sekali. Trunks. Nama bapak ayah kali ni. Okey Mimi, kereta ni senang sahaja. Senang. Siapakah dia? Jawab. Kazuka. Kazuka, Charlie. Sikit lagi nak betul. Ah, sikit lagi. Dia ada bunyi-bunyi dah. Ya Kazuki sebenarnya. Ah, Kazuki. Dah, Charlie pergi. Vegeta. Betul sekali. Sulung Aiba. Siapakah dia? Frieza. Betul. Frieza atau Frieza. Anik. 1, 2, 3. Siapakah dia? Ulu. Tahu. Goten. Betul. Kali Goten. Mampu siapa lagi anak dia? Gohan dengan Goten. Okey, Laming. Siapakah dia? Oh, nanti ni dewa ni. Pico. Salah, Pico. Chalet. Dewa. Api tahu, Bi? Popo. Betul sekali, Popo. Okey, Aiman Noah. Siapakah dia? Master Roshi. Benar sekali, Master Roshi. First time. Okey, Syahrul, siapakah dia? Ana. Salah. Ana. Android 18. Betul, Android 18. Okey, Syamimi, siapakah dia? Ah, ni bukan perempuan ni, lelaki lah. Ni dia macam capang. Nama? Ceplos. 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 Benar, Charlie. Tak tahu. Tak tahu, Charlie. Piccolo San. Piccolo, bijak kamu. Piccolo. Okey, Anik. Siapakah dia? Ada yang tahu? Ni. Super Saya. Salah, Charlie. Super Saya. Super Goten. Benar sekali. Goten. Okey, Boyra. Siapakah dia? Isteri Goku. Bukan isteri Goku ni, Sanseng. Lima. Empat. Tiga. Khalid. Android 15. Android 15. 18. Khalid. Android 16. Android 16. Benar sekali. Aku kata hutang. Okey, Afiq Jeffrey. Siapakah dia? Boyra. Oh, Nibi. Ruru Kenshin. Oh. Lima. Yamcha. Benar sekali, Yamcha. Okey, Mimi. Siapakah dia? Khalifa. Khalid. Cici. Cici. Sikit lagi, Khalid. Bermain 5 kali ni, kau punya Bima.
Salah, Bima. Tukuku Bima. Tak saya kalah dah. Bulma. Mantap, Bulma. Oh, no. Okey, Lameng. Senang sahaja. Siapakah dia? Zoro. Pan. Benar sekali. Pan. Pan. Okey, Boyra. Ya. Susah sekali. Susah sekali. Siapakah dia? Ting ting ting. 5, 4, calik Boyra. Gol. Ai mano ah? Dia jurulatih ni ah. Dalam masa capsule ke apa tu tu. Oh, Multi Universe. Okey. Lipas Man. Betul. Calik Lipas Man. Lipas Man. Lipas. Calik Lipas. Lipas. Kai Kai gitu. Kai benar sekali. Kai Kai. King Kai. Kai. Okey Mimi, siapakah dia? Laura. Nah, kuat sikit. Laura. Laura. Calik Laura. Laura. Dahi yang boleh. Cici. Cici. Benar sekali Cici. Okey, sebelum. Siapakah dia? Eh, berat sini. 5. Mana pokok dia? 3, calik. Pokok jin panas eh. Android 19. Android 19. Benar sekali. Berapa? Android 19. Okey, Min. Siapakah dia? King Vegeta. Ui, hebat pun, Min. Vegeta pun tahu dia. Betul. Susah agak ni. Susah. Siapakah dia? Oh. Oh, Mek. Abah tu je. Ni Abah Piccolo. King Piccolo. Salah. Pinocchio. Tahu tak? Pinkyo. Ha? Pinkyo. Pinkyo. Salah. Calik Pinkyo. Ni baru ceplos. Calik ceplos. Atuk Piccolo. Calik. Warna hijauan. Ha, warna hijau. Toyol. Toyol. Calik. Nak marah tapi kena sabar. Teriyaki. Teriyaki. Benar calik. Master Link. Master Link. Sikit lagi lah. Sikit Master lagi. Link. Di pada masa sekah benar. Dandy. Hah? Dandy. Dandy. Eje? D-E-N-D-E. Benar sekali. D-E-N-D-E. Siapakah dia? Vegito. Benar sekali, Vegito. Gila nama Vegito. Ni aku nak nama full eh. Nama full Muhammad Syafiq bin Muhammad. Siapakah Nur dia? Ha. Oh. Nama penuh Goku Muhammad Super Saiyan 5. Salah. Betul dah suka-suka. Dia Super Saiyan 5 cuma aku tak tahu lah ya nama dia ke apa. Goku Super Saiyan 3. Goku Super Saiyan 3. Benar sekali. Aku nak nama full juga. Siapakah dia? Bego. Orang-orang ada ekor panjang gini. Ciru. Ciru. Salah. Calik. Eh, hidung ada misa. Ni form Super Saiyan kat ni. Okay. Eh, kan? Form Super Saiyan. Vegeta Super Saiyan 4. Super Saiyan 4. Hmm. Benar sekali. Yang terakhir buat Mimi, siapakah dia? Mana? Lu di penjara. Panjang bengok. Sel. Benar sekali, Sel. Yes. Senangnya jawapan. Alright, gang. Yang masuk ke final adalah Shadow Aiman. Eh, bukan. Okay, sayang. Afiq dan Lameng. Okay. Lami dan Afiq. Siapakah dia? Virus. Benar sekali, Virus. Hebat si Lameng. Wuih. Okay, pemenangnya jatuh kepada Lameng. Mantap sekali. Afiq Jeffrey dikalahkan. Wuih. Itu sahaja konten kita pada kali ini. Jumpa di next episode. Bye-bye.